Bintang import NASFC, Mika Jangko hadapi detik cemas di KL. Pemain import Negeri Sembilan FC, Mika Jangko menjadi mangsa ragut ketika beliau berada di tengah kota, Kuala Lumpur. Perkara tersebut dikongsikan di Instastory beliau yang memaklumkan rantai emas beliau telah diragut oleh individu yang menggunakan motosikal. Beliau walau bagaimanapun berada dalam keadaan selamat dan beliau berharap penjenayah dapat dikesan serta ditahan oleh pihak berkuasa Malaysia. Sejak kebelakangan ini, pemain bola sepak sering kali menjadi mangsa kes jenayah dan Mika Jangko merupakan bintang import pertama yang menghadapi kes seperti ini dalam musim ini. Untuk rekod, pemain kelahiran Sepenyol itu merupakan pemain import pasukan Negeri Sembilan FC untuk musim ini. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.